Hai kawan-kawan, mari kita sama-sama saksikan gelagat Lisha dalam animasi Jom Banteras Kuman. Hai Meling dan Livi. Hai Lisha. Jom main sorok-sorok. Okey, jom. Kawan-kawan soroklah, biar Lisha yang kira. Jom Livi, kita sorok. Okey. 1, 2, 3, 4, 9, 10. Dah ke belum? Aku datang ni. Ah, dah jumpa. Alah, cepatnya kau jumpa kami. Hihi, senang sangat cari korang. Korang sorok pun dekat semak macam ni je. Bosanlah. Jom kita main layang-layang, nak tak? Boleh je. Jom. Aku nak beli layang-layang jap. Okey, kami dua tunggu sini tau. Aku dah beli layang-layang. Jom main. Jom. Eh, dah nak senja ni. Aku kena baliklah. Okey, kita pun nak balik. Leganya dapat baring. Ya, dah pukul 7 ni. Bangun cepat. Letih lama. Kamu ni Lisha, lain kali lepas dah main, jangan terus baring. Alah, Lisha penatlah ibu. Apa salahnya kalau Lisha baring sekejap? Tak boleh, Lisha. Badan kamu penuh dengan kuman selepas bermain di taman. Tambahan, tadi kamu mesti berkaki ayam, kan? Hehe. Ha, ibu dah agak. Lepas tu, ibu nampak balik tadi. Kamu terus makan biskut tanpa basuh tangan. Kalau sakit perut, macam mana? Ibu yakin ke badan Lisha ada kuman? Kuman tu ada di mana-mana, Lisha. Walaupun kita tak boleh lihat dengan mata kasar, kalau kita tak jaga kebersihan diri kita, kita boleh jatuh sakit. Oh, faham. Ingat, Lisha. Kita perlu ambil langkah berjaga untuk menghindari kuman. Antara langkah yang boleh kita ambil ialah 1. Sentiasa memakai kasut ketika di luar. 2. Cuci kaki sebelum masuk rumah. 3. Kerap cuci tangan dengan sabun. 4. Terus mandi selepas beraktiviti. 5. Pakai sanitizer. Okey, ibu. Lepas ni Lisha akan lebih berjaga-jaga. Maafkan Lisha, ibu. Tak apa, ibu pesan je. Lain kali Lisha kena beringat. Ha, demikianlah kisah Lisha, kawan-kawan. Kawan-kawan tahu tak kuman terdiri daripada kumpulan mikroorganisma? Mari kita lihat antara jenis-jenis mikroorganisma yang terdapat di sekeliling kita. Pertama, fungi. Fungi membiak melalui spora. Contoh fungi ialah rhizopus, yeast dan penicillium. Kedua, bakteria. Bakteria hidup dengan menyerap nutrien daripada benda hidup lain. Contohnya seperti spirillium, streptococcus, E. coli dan salmonella. Ketiga, alga. Contoh alga ialah chlorella, chlamydomonas dan volvox. Keempat, protozoa. Protozoa bergerak sendiri untuk mendapatkan makanan. Antara contoh protozoa ialah paramecium dan amoeba.
kelima, virus. Virus ialah mikroorganisma yang paling seni. Antara contoh virus adalah bacteriophage, human immunodeficiency atau virus HIV dan virus influenza.